Morgan Square yang ini, ini macam try colour macam tu tau, colour block lah. Dalam atas ni macam colour brownish macam tu. Coated canvas, tepi ni colour cream. Lepas tu strap dia kan, dia satu je tau strap tapi kena macam masukkan and adjust macam ni. Dia boleh jadi sebagai shoulder, like this. Ataupun macam gerakkan dia macam ni. Jadi sebagai crossbody. Yang ni adjustable. Belakang ni ada slip pocket, ada hang tag dekat sini. Hang tag dia macam colour biru-ish. Darker blue. Ada pin mount logo. Ada metal dekat sini. Magnetic closure. Dalam dia pakai microfiber. So dia rasa dia macam suede. So ada the brand logo dekat sini. Ada compartment here. Compartment here macam kind of like three compartments. Yang ni boleh masuk iPhone Pro Max and medium wallet. Sebab size square ni kecil sikit. Tak boleh masuk long wallet. So this how it looks like. Masuk medium wallet and iPhone Pro Max. Tutupkan dia. So boleh tutup juga lagi lepas masuk barang. Rupa dia kalau pakai macam ni.